Dalam video saya yang lepas, kita cerita pasal kebakaran raksasa di Australia. Tapi kita tak pergi secara detail perkara-perkara sains yang berlaku sepanjang dalam fenomena kebakaran raksasa di Australia. Jadi, ada tiga perkara yang agak menarik kalau kita nak ceritakan dalam satu video ni tentang fenomena kebakaran di Australia. Okay, Paracumulonimbus Nimbus ini ialah awan yang terhasil daripada sesuatu kebakaran api yang besar. So, dalam kes Australia ni, Paracumulonimbus Nimbus terhasil daripada kebakaran hutan di Australia. Awan yang terhasil ini, dia tak sama macam awan yang terhasil daripada air yang kita tahu ambil daripada air, air tersejat dan jadilah awan yang gemuk. Tapi dalam kes Paracumulonimbus Nimbus ni, awan yang terhasil berasal daripada perlepasan karbon dioksida yang banyak daripada kebakaran hutan di Australia. Kalau kita nak kira konten ataupun kandungan compound yang dalam awan tersebut, Paracumulonimbus Nimbus lebih cenderung untuk lebih toksik sebab dia tidak berasal daripada air berbanding awan daripada penyejatan air. Kenapa kebakaran di Australia ini semakin teruk setiap hari ialah bila awan Paracumulonimbus Nimbus terhasil, dia pick up ember ataupun percikan-percikan api yang hasil kebakaran daripada kebakaran hutan ni. Dia tidak mengandungi air dan dia membawa percikan-percikan api ini dengan faktor angin tolak lagi. So, percikan api ini membawa kepada tempat yang baru yang tak pernah terbakar lagi. So, kebakaran tu keep on moving bergantung kepada pergerakan awan tadi. Sebab tu lah Paracumulonimbus Nimbus ni dia antara faktor yang driven penyebaran kebakaran hutan di Australia. Adakah Paracumulonimbus Nimbus ni hanya ada dekat kawasan yang kebakaran api ataupun kebakaran hutan sahaja? Jawapan dia tak, sebab kawasan-kawasan yang lebih cenderung untuk berlaku Paracumulonimbus Nimbus ni juga ialah kawasan-kawasan yang berdekatan dengan kawasan volcano, kawasan gunung berapi. Selagi mana gunung berapi ni aktif dan mengeluarkan asap-asap debu dia, selagi itu Paracumulonimbus Nimbus ni akan boleh terhasil. Nombor 2, Indian Ocean Dipole. Nama pun dipole, maksudnya dia ada dua polar. Normally dekat Indian Ocean, sea surface water temperature normally dekat tengah-tengah antara East Africa dengan West Indonesia. Dekat tengah-tengah tu antara dua tempat ni, sea surface temperature dia warm naturally, maksudnya secara natural IOD ini yang sedang berlaku. Bila dia kata dipole, dia kena ada dua, positif dengan negatif. Okay, bila berlaku positif IOD, positif Indian Ocean Dipole, warm tadi akan shift kepada belah Afrika dan air yang sejuk akan banyak terkumpul belah Indonesia. Jadi apa yang berlaku, dekat Afrika akan hujan yang sangat lebat dan dekat Indonesia akan panas dan terik dan susah mendapat hujan. Negatif IOD, semua sea surface temperature yang warm akan pergi ke belah Indonesia dan di belah Afrika akan banyak cold sea surface temperature. Apa yang berlaku? Di Afrika pula akan jadi panas terik, payah nak hujan. Pada masa yang sama, di belah Indonesia akan banyak hujan, hujan lebat, hujan yang kerap. Logik kan? Kenapa sea water temperature panas akan banyak hujan? Apa kaitan kan? Dah water temperature panas, sepatutnya panaslah juga di daratan kan? Tak macam tu. Di laut, bila permukaan air itu panas, air itu lebih mudah tersejat. So, bila mudah tersejat, lebih banyak awan akan terkumpul. Lebih banyak awan terkumpul, lebih mudah ianya gemuk dan turun menjadi hujan. So, nombor 3. Dalam saya membaca artikel-artikel tentang kebakaran raksasa, kebakaran hutan dekat Australia ni, saya came across dengan satu term, functionally extinct. Waktu saya belajar dulu, saya belajar tentang hierarki kepupusan. Pupus, tak pupus, semi-pupus. Ada semi pupus ke? Macam tu lah, ada dia, ada hierarchy dia mengikut IUCN Red List. Bila berlakunya kebakaran ni, ada orang cakap koala berlakunya functional extinct dekat Australia. Pada masa yang sama, ada juga satu suara yang mengatakan no, koala tak functionally extinct bila berlakunya kebakaran dekat Australia. Regardless of koala itu functionally extinct ataupun tak, kita belajar apa itu functionally extinct. Functionally extinct ni bermaksud walaupun koala tu masih ada kan, tak pupus, dia tak boleh nak reproduce untuk ada dia punya lineage bawah dia. Maksudnya dia tak ada boleh ada spesies yang baru, dia tak boleh ada anak-anak yang baru. Dan kalau kita letakkan dia dekat ekosistem, dekat hutan, dia tak boleh nak terus hidup dan dia tak boleh membantu dalam ekosistem tu. Maksudnya dia tak ada bagi function dah kepada ekosistem tu. Itulah bermaksud functionally extinct yang dalam artikel-artikel yang ditunjukkan mengenai kebakaran di Australia. Memanglah dalam dunia ni ada kecelakaan dan kecelaruan kan, tapi dalam setiap kecelaruan dan kecelakaan ni ada sains-sains yang menarik untuk kita belajar. Dan mungkin satu hari nanti ilmu sains yang berlaku tu, kalau berlaku bencana dekat kawasan kita, kita tahu macam mana nak tackle.